Bila saya kena, saya tak, macam tak percaya. Kalau saya tak nampak. Ya, kadang-kadang kita tahu kita nak tidur kan. Kita dah kencing, betul? Tapi kita tak tahu. Bila kita tidur, kita nak kencing, dia kencing. Allahuakbar. Mana saya tak boleh nak kontrol dah. Saya tak ada rawatan banyak-banyak. Cuma saya daripada hospital, ada benda-benda macam ni, saya minum. Saya makan ubat ni ada berkesan. Alhamdulillah, lepas tu saya pergi jumpa hospital besar, dia boleh tua sampai 6.